Dua Perdana Menteri turut bersetuju sidang kemuncak khas Jepun ASEAN diadakan bagi membincangkan isu serantau dan antarabangsa secara mendalam. Datuk Seri Ismail Sabri mencadangkan sidang khas itu kepada Perdana Menteri Kishida dalam pertemuan mereka di Tokyo. Katanya Jepun perlu membuat perbincangan susulan bukan hanya dengan Malaysia, malah ASEAN sebagai satu perkumpulan. Kishida bersetuju agar sidang diadakan pada tahun hadapan. Ia antara lain bagi membincangkan pendirian ASEAN dalam isu-isu serantau yang melibatkan pencerobohan di Laut China Selatan dan ancaman Korea Utara. Datuk Seri Ismail dan Kishida turut berbincang secara panjang lebar konflik Rusia-Ukraine dengan Malaysia mengulangi pendirian tegas bahawa pihak-pihak yang bertelagah dalam konflik berkenaan perlu segera membawa perdamaian di meja rundingan. Kedua-dua Perdana Menteri bersetuju bahawa sesebuah negara tidak boleh menyerang negara merdeka yang lain. Serta negara yang mempunyai kedaulatan tersendiri tidak akan menyokong serangan terhadap negara lain. Walaupun terdapat perbezaan pandangan, Malaysia bertegas bahawa peperangan tidak boleh ditamatkan dengan peperangan lebih besar. Sebagai contoh, kekurangan bekalan, bahan makanan, harga semakin meningkat dan banyak negara telah pun mengalami peningkatan inflasi secara mendadak. Jadi bermakna perang tidak membawa kebaikan kepada mana-mana negara di dunia ini. Sebab itulah Malaysia berpandangan apa pun yang berlaku, siapa pun yang bersalah, itu tidak penting lagi, tapi yang pentingnya adalah bagaimana kita nak mendamaikan kedua-dua pihak supaya perang dapat dihentikan demi kebaikan seluruh dunia. Perdana Menteri Kishida memahami pendirian Malaysia dan menghormati pendirian Malaysia, tapi dia bersetuju supaya lebih banyak komunikasi dilakukan antara saya dengan beliau dan juga Malaysia dengan Jepun tentang perkara-perkara isu-isu antarabangsa seperti ini. Di samping berjaya menarik pelaburan di bidang-bidang baru di Malaysia, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri menyertai rakan-rakan sejawatan yang lain menyatakan komitmen negara untuk terus sama-sama bergerak aktif menyelesaikan konflik serantau serta menjayakan kesepakatan dan perjanjian yang telah dimeterai. Selepas COVID-19, konflik Amerika Syarikat China serta yang terbaru kemarahan Rusia, Malaysia menyertai perkumpulan Asia yang mempunyai kepelbagaian sumber ini untuk terus berdepan cabaran demi merealisasikan aspirasi yang diulangi saban tahun, iaitu menjadi kuasa ekonomi dan pertahanan yang digeruni. Azma Abdul Wahab dari Tokyo, RTM.